Sebanyak 14 buah rumah dan sebuah balai raya di Kampung Baru Rahang, Seremban rosak susulan kejadian hujan lebat dan angin ribut yang melanda beberapa kawasan di daerah Seremban petang semalam. Pengerusi Majlis Pengurusan Komuniti Kampung MPKK Kampung Baru Rahang, Liu Shou Heng, 50 tahun berkata, kejadian kira-kira pukul 5.30 petang semalam itu merupakan kejadian pertama seumpamanya berlaku di kampung berkenaan. Menurutnya, 14 buah rumah terjejas yang melibatkan 70 orang mangsa dan pihaknya telah mula memanggil kontraktor untuk membaiki 11 buah rumah yang mengalami kerosakan kecil. Katanya, sebuah keluarga yang rumah mereka musnah agak teruk pula telah ditempatkan sementara di sebuah hotel yang terletak berdekatan. Sementara itu, Ahli Parlimen Rasah Chia Ki Chin berkata, pihaknya telah mengambil tindakan segera dengan memanggil kontraktor bagi membaiki sebanyak 11 buah rumah yang mengalami kerosakan kecil. Katanya, kerosakan tersebut dibaiki dengan menggunakan peruntukan Ahli Parlimen Rasah dan akan disiapkan pada hari ini juga.